dulu aku dah kenal seorang awek lah, bukan awek lah, perempuan ni lah. Dia cantik, base dia memang cantik, tapi dia tak make up lah. So satu hari ni aku jumpa dia, dia make up lah. Memang beautiful lah. Aku fall in love dengan dia. Tapi I'm not a supporter lah, minta maaf lah. Tapi mempromosi saja. Number 9 tu, 9 lah. Cuba sikit. 9, number 9. 9 lepas tu ada devil-devil lah tu. Tu budak Z1000 nak join tu. Weh, semak dia, color dia. Sama lah kita. 5.0 tu. 5.0. Kotek mahal ni tu. Mesra Vapors ke? Aku kuning ke lah. Mesra Vapors. Aku punya V power. Aku 14 flavor. Aku 95 je. Aduh. Budget sangat. Dah license eh? GTR 400. Aku sebenarnya goyang kat ni. Pakai baju MU. Duduk sebelah Chelsea punya Fanatic. Tapi dia diam sekarang. Itu aku risau tu. Takde. Aku tak diamnya. Tak kisah. Takut satu harapan dia, tak harapan. Dia toreh dekat situ. Don't give up. Hashtag. Bila dia tukar leceh dia, nak kena tukar suit sekali. Jadi dia kena tukar aruan juga. Janggut, kau mana boleh simpan misai? Dah motor kecil. Amir pun setahun sekali join kita. Terbaik. Terima kasih kerana sudi join kita. Kembali ke pangkal jalan. Tadi kau janganlah bikin raja panas. Tak apa, kurang. Samad pun setahun sekali join. Selamat kenalan. Ini sini aku. Kita dulu main bola. Bola lu cemerlang ni. Dia sepak bola 3 km je. Slow. Ini Joe. Tugas di Wan Utama sebagai apa, network ke? Joe. Nai. Buat ad Joe. Okay. Jalan right. Open dulu. Dia kena open dulu. Semua dah kenyang? Okay. Okay. Ini ada satu ilmu aku belajar daripada DOS. Besar, tak muat nak masuk kan? Jadi cara dia, air tak boleh penuh lah. Kena cicil sikit. Tutup. Tepuk. By the way, posh bag ni waterproof. Aku beli mahal ni bro. Dekat Ipoh RM30. Senyum dulu. Senyum dulu. Senyum lah. Mana nampak? Apa masalah aku? Ya, servis ni ada keluar juga. Ha tu? Aku keluar servis juga. Sweet October. Inilah aku sama juga. Mungkin BMW ni dia kena servis bulan Oktober. Oktober Fest. Tak lampak ketat kan. Mahoi. Tunjuk sikit. Macam beetle lah rambut. Cium tangan aku, cium. Ya, sabar. Ada follower nak ikut Z1000. Tak tahu. Sekejap ya, ada satu follower nak ikut. Oh, Rosi at Kara. Wow. Ni sampai lah. Yut. Okay, let's go. Aduh, aku dos dah salah ni. Aduh, aku dah cakap abang pakai jaket je ni, relax lah. Buat huruf nun.
Nun. Ada kau kan. Jadi ni dia suka ke hil. Kamu nak buat dengan dia buat dulu. Nak agak ke? Ramai. Orang cakap lentang dia pergi Turki. Oh, dia lagi last tu. Dah masuk bayar masa dia. Paper bayar masa tadi. Masih pay dia buat yang bayar lah. Saya pay dia tak buat. Mana tahulah tu. Tak puas hati. Parent. Okay. Ada satu. No, jantung ni. Baru. Dan dia kena isi. Dan twin tank. Itu kurang garam lah buat dia. Tu lambat. Ini dan ni. Tak bro. Pan. Was a real bro. Ada ada kata. Dia kata ya. Jora. Terkena jugalah. Terkena jugalah. Terkena secara kecil-kecilan lah. Follower lah pula. Follower pula prank. Lembab dah, lembab tu tepi ah. Follower pun nak prank. Mana ni naik? Kau dah salah Rizal lah ni. Aduh. Aduh. Kacau mana mat ni. Kau buat boom boom boom. Ini jangan nak send location, nak send lah. Oh, perasaan tadi eh. Ini nak dua-dua ni monster aku. Kenapa eh? Otai lepak lagi. Dia tak send location lah. Cakap, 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 cakap. Ini kecil-kecilan. Siapa? Okey, dah nak. Jangan lanjut. Better. Sejak minggu kena. Tak kerja air tak larat aku. Weh, jual lah. Orang tak pakai ni lah. Ha? Bang, pinjam saya pergi kejap. Tak helmet. Motor aku memang tempat letak helmet. Tak jaket. Tak jaket. Tak jaket. So, aku sini boleh gantung helmet. Baru niat nak posing dengan motor. Panggillah semua tu. Meh, helmet tak ni. Buat color cantik-cantik tempat letak helmet. Dul. Sekati korang lah. Helmet, helmet. Sharp ada. Showy ada, AGV ada, Arai ada, murah-murah. Helong ni bang. Boleh test dulu nak pakai. Test pakai boleh. Saya minat yang ni lah bang, yang ni lah, yang ni berapa ringgit bang? Jangan pegang, jangan pegang. Yang ni saya bagi bang murah lah. Jangan pegang. RM2,000, dua visor dengan vapor dengan flavor fucking. Fucking flavor. Fucking flavor. Fucking flavor. Penset tu eh. Apa nak nampak dalam tu? Kalau ada tikus ke kan? Ada. Okay. Style. Kaya lah meh, style lah meh. Okay, as usual. Dapat sikit, dapat sikit. Dapat sikit. Okay. Okay. One. Biar motor aku biar nampak sikit. Relax, relax. Nak depan aja. Nak depan je. Nak depan je. Nak gambar mana depan. Bola pun nak kat depan. Kau tinggi betul belakang dia. Sebab aku tinggi lah aku duduk. Kau pendek. Eh, sama-sama semua vapor sekejap. Okey. Okey. Masuk dia lama sikit. Dua. Dua. Tiga. Aduh. Aduh. Sini, sini, sini. Okey, tarik, tarik. Tarik sama-sama. Okey, go, tarik. Tarik bateri dah. Tarik lah, dah. Apa betul apa? I like lah. I like. Oh, dia kacang kau. Lek lah. Alamak, jumpa orang kampung. Jumpa orang kampung Taman Tun. So, apa nama kedai tadi? Masjid Cafe. Masjid Cafe dekat Taman Tun eh? Ya. Okay, so, kita orang datang free.
Baik kosong free ya. Ha, senior ni. Penuh hormat senior. Ha. Betul-betul lah. Betul. Ni open kita lah. Dia dia panggil best 2005 lah. Oh. Ha. Tapi brother tu ha. 68. Ah, dia dah keluar pension lah. Dia boleh kena KWSP account. Account 2 baru, account 2. Account 2, account 1 boleh lagi. Oh. Lagi 3 tahun. We don't stay there anymore. Our parents do. Oh, okay. We stay in Damansara Perdana, Kota Damansara. Shalom. Tu apa? GoPro ke? GoPro Hero ah. GoPro, kiss sikit. Dah on lah? Tak on lagi. Bazura dah, Bazura. Kenapa tak Bazura? Ni Fanatic Bazura. Persona picture kan. Kavita selalu ada. Kavita siapa? Model. Oh, model. Model. Oh, tapi aku suka daripada sini nampak. Oh, keluar. Aku ingat nampak macam apa sih ingat ni je. Kenapa? Aku macam asal dia punya berbulu. Semat tu. Ni Roblox tak kena tahan ni. Jalan terus. Betul, betul, betul. Assalamualaikum, Ji. Assalamualaikum. Selamat, selamat. Jangan laju sangat. Okey. Okey. Okey okey. Selamat. Selamat, selamat. Penat ke? Baju ni Eman sekarang letar tengah pegang ni. Hari ni tak ada video on board. Semua bloopers sahaja. Bloopers main? Vapors. So this, macam ni boleh tukar chip ke? Tank ni dah bagus kan? Kau suruh DOS buat bagi keluar lagi urat dia. Kira awal sikit daripada tengok. Aku takut banyak anti subscribe ni channel aku ni. Handsome kan?